Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya, salam lebaran daripada Anjang kepada semua muslimin dan muslimat, baik di mana semua berada, sama ada di Singapura, di Malaysia, di Indonesia ataupun di Brunei. Alhamdulillah kita telah selamat, kebaikan semua orang telah selamat melakukan ibadah puasa. Apa yang Anjang mengharapkan, Anjang doakan semoga segala amalan-amalan soleh yang telah dilakukan akan diterima, diberikan maghfirah, keampunan, diberikan satu uh, hidayah kepada jiwa kita, pada hati kita, membersihkannya, supaya kita sentiasa mengikut sunnah Rasulullah SAW dan juga kita taat pada segala perintah Allah dan kita menjauhi larangannya. Assalamualaikum sekali lagi. Pada hari ini Anjang ingin berkongsi tentang apa yang boleh demensia apa yang demensia boleh lakukan terhadap diri seorang pesakit. Anjang seorang pesakit demensia, iaitu yang onset Lewy body dementia, bersamaan dengan Parkinson. Okey, dan Anjang telah mengalami penyakit ini selama 15 tahun. Anjang mendapat diagnosis pada tahun 2017, dan sebelum tu kehidupan memang katakan kecil-kecil dengan demensia. Kerana ketika itu pada tahun 90-an tidak ramai yang tahu pasal demensia. Tidak ramai yang tahu tentang apa, terutama sekali masyarakat Melayu itu tidak tahu. Dan pada malam ini Anjang nak terangkan Anjang nak mengucapkan syukur pada Allah SWT kerana telah mengembalikan kekuatan pada diri Anjang untuk menghadapi penghidupan ini dengan sebaik-baik dia, kan, dan untuk melakukan dakwah yang terakhir untuk Anjang, untuk memberikan satu pengajaran, education kepada masyarakat Melayu kita di mana juga berada. Semoga penyakit demensia ini tidak akan menjadi satu kemudaratan kepada sesuatu, kepada diri seorang tu dan kepada keluarga tu juga. Pada bulan puasa inilah adalah satu ujian yang terbesar sekali bagi untuk Anjang. Sebagai seorang pesakit demensia, Anjang lebih maklum kerana Anjang dah membaca, Anjang dah buat research tentang demensia, tentang apa yang akan terjadi, apa yang berlaku. Dan ketika bulan Ramadan inilah Anjang mendapat tanda-tanda demensia Anjang sudah pergi nak pergi kepada silver stage. Keadaan Anjang ketika 2 minggu pertama, Anjang dah mula banyak lupa, dah tak ingat lagi, dah Anjang jarang berbual, Anjang duduk, psychosis attack datang, Anjang menangis. Okey, dan ada satu ketika tu Anjang marah, terlampau marah sangat dengan tak ada sebab kepada isteri Anjang. Kesian dia. Tapi Alhamdulillah kerana dia adalah seorang caregiver, care partners yang paling faham tentang demensia, dan dia dapat kirakan menjaga situasi itu sehingga tidak menjadi satu perkara yang besar. Okey, Anjang faham bila kita sudah sampai kepada serious stage itu, kalau kita nak tahu seorang sakit demensia tu, dia akan sentiasa tidak akan kisah pada sekitaran dia. Dia tidak akan kisah pada isteri dia, kepada anak dia,
Dan actually sebelum bulan puasa itu sudah bermula. Bila Anjang merasa terlampau penat, terlalu penat, sehingga ibarat kata tu tidak ada satu tenaga pun yang berada dalam diri kita. Bila isteri mengajak pergi ke rumah anak untuk menziarah, apa yang berlaku bila sampai di rumah mereka, Anjang terus ke bilik rumah mereka dan Anjang terus tidur. Dan ini berlaku berulang kali. Okey, tanda-tanda seseorang demensia tu bila dia sudah di penghujung, ini yang akan berlaku. Dia akan tidur sampai 16 jam, 20 jam, dan itu yang berlaku pada Anjang. Anjang tidak merasa lagi nikmat untuk teruskan hidup. Anjang sudah merasakan apathy itu APATHY, di mana self esteem kita jatuh, kita punya dignity, respect kita merasakan sungguh kecewa. Kita merasakan diri kita tidak berguna, diri kita tidak berhasil lagi untuk melakukan apa-apa. Jadi isteri sudah memandang pada keadaan Anjang, dia faham, dan Anjang rasa dalam hati dia benar-benar berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya dapat memberikan Anjang semula keadaan Anjang sekarang, walaupun tidak begitu baik, sudah 15 tahun, bukan 1-2 tahun, dan Anjang telah menjalani banyak ujian hidup, sampai dimasukkan dalam knock-up kerana aksiden, kerana demensia ini. Dan Anjang merasa sakit kepala tu berbulan-bulan. Dia punya sakit tu bukan sakit biasa. Anjang pernah ada sakit kepala sampai dimasukkan ke hospital dan berlaku hemorrhage, ada pendarahan di otak tu. Tetapi doktor dan Anjang bila kita bincang, kita tidak mahu mengambil tindakan apa-apa. Okey, pasal apa? Anjang sudah ada demensia. Jadi sekira itu kalau tidak mengganggu lebih, kan, sebaik-baiknya dibiarkan saja. Jadi bukan saja tenaga kita terus hilang, fokus kita punya perasaan kita, segala-gala semua terganggu. Okey, dan bila isteri sudah melihat Anjang tidur lebih, tak bangun, kadang-kadang dia cuba bangunkan tapi Anjang tak boleh bangun, dia kata Anjang pingsan. Jadi itu adalah tanda-tanda dia pun sudah khawatir juga. Okey, bila Anjang dapat bangun, sepatutnya sebagai Lewy body dementia, kita sepatutnya ada sleep disorder. Kita ada REM sleep, iaitu rapid eye movement. Kita akan mendapatkan mimpi-mimpi yang buruk tu, yang selalu dikejar dengan parang, dipukul, mimpi yang buruk lah, seburuk-buruknya, dan kita akan terjaga dan sebab itu kita tak boleh tidur balik. Tetapi kali ini berbeza di mana apa tu, Anjang terus tidak boleh bangun. Bila Anjang bangun, isteri akan papa Anjang, duduk kat balkoni. Kadang-kadang dia akan papa masukkan dalam pergi bilik air. Okey, dan Anjang akan duduk dalam bilik air tu sampai berjam-jam, sampai Anjang tidak tahu apa nak lakukan. Bila isteri kata, ayah, dia kata waktu mandi, buka itu air, dan pelan-pelan Anjang melakukan. Dan selepas tu Anjang kadang-kadang keluar, walaupun dengan tuala, Anjang tidak mengeringkan badan,
Dan lepas tu bila dah pakai seluar, dan Anjang tak boleh pakai baju lagi, dah susah untuk Anjang. Selama ni Anjang isteri akan bukakan button yang sampai sini kalau ada button. Jadi Anjang cuba masukkan aja dan isteri akan membantu untuk membutang baju. Tapi ketika tu Anjang tidak boleh untuk menyarung seluar juga, memakai kain dengan betul, baju, dan paling Anjang sedihkan, ibadah-ibadah itu semua banyak terganggu. Tetapi Anjang hanya mohon kepada Allah Ta'ala supaya dapat makfirah daripada Allah, supaya mengampunkan segala dosa-dosa Anjang di mana Anjang telah meninggalkan ibadah. Ada teman-teman yang WhatsApp yang Anjang tidak jawab, atau jawab terlambat, jadi itu yang berlaku. Dan bila masuk bulan Ramadan tu, keadaan sudah lebih teruk 2 minggu tu. Anjang sampai di transform tu, ibarat Anjang pergi ke rumah lama Anjang, melihat ibu Anjang masakan nasi, masak, tersenyum pada Anjang. Anjang hanya duduk mematikan saja. Dan Anjang juga mendapat hallucination, itu dinamakan hallucination. Halusinasi di mana yang paling buruk, Anjang melihat anak Anjang yang lelaki yang sudah mempunyai keluarga, mempunyai isteri, anak-anak, dia datang di depan Anjang, seperti dia berada semasa dalam sekolah dulu, dengan pakaian Melayu dia, dengan songkok dia, dan dia mengajak Anjang. Kita selalu kalau belum puasa dulu, sebelum dia berumah tangga, kita akan sama-sama pergi solat tarawih, dengan ibu dia, dengan adik dia. Dan itu benar-benar mengganggu. Pasal apa? Anjang tidak dapat proseskan. Anjang tidak faham, Anjang tidak tahu apa yang dia mahu. Selalu mendapat halusinasi dia berada di situ. Selalu mendapat halusinasi arwah ibu. Dan emosional kita terganggu, dan Anjang banyak menangis, Anjang banyak menangis, Anjang banyak diam. Anjang dah tidak tahu apa nak lakukan. Pernah di atas katil, pasal apa Anjang pun ada Parkinson tu, motor sistem Anjang sudah manifest, di mana Anjang dah tak boleh berjalan kuat lagi, dah tak boleh lagi berjalan tu pelan-pelan. Pasal kerana apa kita ada dekinesia. Dekinesia itu berarti apa tau? Kita berjalan dengan perlahan, dan bila kita pusing pun, kita bukan pusing macam orang biasa tau. Kita kena pusing begitu, dan kita teruskan perjalanan. Dan Anjang banyak jatuh, tapi Anjang tak bilang isteri Anjang lah. Anjang kenapa terlampau confuse. Dan bila di katil tu, Anjang akan Parkinson, ada kita namakan satu keadaan freezing. Freezing di mana kita terus terdiam tau, tidak dapat bergerak tau. Hanya mata kita dapat bergerak. Dan Anjang selalu merhatikan pada jam. Kadang-kadang bila Anjang melihat tu jam tu dah pukul 4. Tapi sekali lagi bila Anjang mandang pada jam tu, baru pukul 2. Jadi kita dah tak dapat garapkan keadaan waktu, waktu petang, waktu siang, waktu malam, kita tak boleh. Pasal apa? Kita dah terbaring, kita dah tak ada lagi daya dan kekuatan kita untuk melakukan apa saja, walaupun untuk berjalan, untuk bangun daripada katil.
Tapi Anjang maksudkan diri juga. Anjang maksudkan diri walaupun sampai peringkat di mana Anjang tidak mengenali si Anjang tu. Tapi Anjang teruskan juga dalam keadaan bingung, dalam keadaan sakit tu. Anjang pun ada apa Parkinson dan Anjang ada kencing manis juga. Jadi bila imun badan kita dah turun, okey, banyak perkara berlaku tau. Kita boleh dapat, kalau kencing manis kita boleh dapat neuropati punya sakit dan pada 2 minggu tu Anjang boleh katakan tak makan. Anjang cuba menjamah makanan aja. Pasal apa? Kita punya tekak kita sudah menjadi kecil. Jadi untuk nak makan tu dah susah. Jadi itu adalah tanda-tanda tau. Tanda-tanda kita dalam keadaan apa tau. Dah pergi pada keadaan severe, pada late stage. Okey. Dan satu hari tu Anjang dapat berfikir sedikit. Tu Anjang berdoa kepada Allah SWT. Anjang kata, ya Allah, aku reda kepada apa yang segala yang kau lakukan pada aku. Engkau Tuhan, Engkau Rabbi. Kan? Segala-gala apa yang kau lakukan adalah satu kebaikan bagi hamba-Mu. Dan Anjang berkata, doa Anjang yang selalu kan, sekiranya ada kebaikan untuk aku terus hidup, untuk mengabdikan diri aku kepada Engkau dan juga kepada hamba-hamba-Mu. Kau teruskanlah aku hidup. Dan sekiranya kalau masa aku sudah sampai untuk aku menghadap kepada Engkau, Engkau ambillah aku dengan husnul khatimah. Okey. Tapi alhamdulillah Anjang boleh teringat balik Allah Ta'ala memberikan hidayah berupa pengetahuan Padahal Anjang sudah selidiki tentang kenapa orang mendapat demensia, bagaimana kita nak prevent demensia, bagaimana kita mahu sustain Anjang boleh mendapat hidayah central nervous system kita, okey, daripada otak kita akan terus kepada tulang tangan kita, kepada spinal kita, pada kaki kita. Jadi Anjang terus menyuruh isteri untuk membelikan vitamin B complex, dan juga memberikan vitamin B complex tu dia B1, B5 ada, B6 ada, B12 pun ada, okey. Dan Anjang sengaja menyuruh isteri beli lagi vitamin B1, B6 dengan B12. Okey. Jadi apa Anjang lakukan walaupun Anjang kurang makan, tetapi Anjang telah overdosekan badan Anjang, okey, dengan B complex Anjang overdose kan. Sepatutnya seseorang tu hanya boleh kirakan for example kalau katakan B1 dengan B12 itu bagus untuk nervous system kita. Sepatutnya kita cuba mengambil dalam 50 mg ataupun paling kurang pun, paling banyak pun 100 mg. Tetapi Anjang mengambil lebih daripada itu. Okey, Anjang mengambil dalam 400 mg, 500 mg. Anjang beli magnesium. Kenapa? Sebab Anjang tahu Anjang ada penyakit parathyroid yang mengeluarkan kalsium terlampau banyak. Dan Anjang dah merasakan buah pinggang dan tambah sakit. Jadi Anjang tahu filtration buah pinggang Anjang tak bagus. Jadi itu boleh kemungkinan akan mendapat penyakit buah pinggang. Dan Anjang membeli suplemen yang lain yang dapat membantu. Dan Anjang kan membuat Anjang punya turmeric sendiri dan juga bermuda geras Anjang. Turmeric dalam dia ada kurkumin.
iaitu phytonutrients. Phytonutrients ni adalah yang terbaik tau untuk badan kita, untuk otak kita, terutama sekali untuk otak kita. Dan berbuda keras itu baik untuk otak kita dan juga kencing manis. Jadi Anjang tahu apa, walaupun tidak makan, tapi Anjang mengalami fluctuation tu, darah dalam diri Anjang tu fluctuation tu. Kadang-kadang Anjang mendapat hypo, kadang-kadang mendapat hyper. Jadi itu membuat lebih dahsyat lagi tu. Kenapa Anjang perhatikan pun BP Anjang pun jatuh, jantung pun tak berapa baik. Dan pernah satu malam tu bila Anjang tidur, Anjang mendapat sesak nafas. Sesak nafas, Anjang tahu pasal apa, jantung tu tidak dapat mengepam dengan baik, kerana keadaan badan kita. Jadi Anjang terus meneruskan untuk overdosekan badan, dengan turmeric, dengan berbuda keras, dengan B complex, dengan vitamin C, dengan potassium, dengan magnesium, dengan banyak lagi itu. Tapi Anjang aturkan dengan betul. Habis Anjang mengambil Anjang punya ubat-ubatan untuk kencing manis, dan Anjang betul-betul menjaga betul-betul. Jadi selera hilang, merasakan menghidu makanan pun dah tak ada lagi rasa lagi. Jadi Anjang ada dua pilihan, sama ada Anjang teruskan keadaan terus, kemungkinan Allah akan memanggil Anjang kembali. Tetapi kita sebagai seorang Muslim, perkara yang paling baik, Allah SWT tu pernah berkata, ada Muslim yang lemah dan ada Muslim yang kuat. Dua-dua sama. Tetapi Allah SWT lebih menyukai Muslim yang kuat. Kuat tu berarti kuat dari segi semangat dia untuk menjalankan sunnah, semangat dia untuk berikhtiar, semangat dia untuk melakukan kebaikan kepada diri dia sendiri. Jadi itu yang mengiang-ngiang tu. Walaupun Anjang confuse, Anjang itu yang mengiangkan dalam kepala. Jadi Anjang lakukan semua, Anjang aturkan baik-baik, Anjang beritahu isteri, ini Anjang nak makan ini kan. Dan pernah sampai Anjang dah hilang tu harapan tu. Tetapi kalau memikirkan tentang apa yang Allah Ta'ala katakan, antara Muslim yang lemah dan Muslim yang kuat, Anjang memilih pada Muslim yang kuat. Walaupun keadaan ketika tu langsung habis segala tenaga, segala pemikiran, segala perasaan, segala bau, segala makan kerana kita punya tekak dah sempit. Jadi hanya perlahan untuk mengambil air. Anjang hidupkan badan dengan air dulu. Lepas tu pelan-pelan tu Anjang mengambil segala-galanya. Dan dia mengambil dalam masa seminggu lebih untuk Anjang benar-benar dapat merasakan balik kekuatan untuk Anjang memperbaiki diri. Dan selepas itu Anjang menggunakan Anjang punya self improvement strategies. Anjang tu semua mendengar. Anjang selalu
ini adalah satu ritual untuk Anjang. Anjang mendengarkan video motivasi untuk menguatkan diri, untuk berjuang, untuk tidak mengaku kalah, baik video motivasi daripada Islamic View, daripada motivasi yang lain. Lepas tu Anjang melakukan pernafasan, untuk mendapatkan diri, kebaikan pada diri balik. Dan Anjang tahu mikrobiom Anjang sudah rosak. Jadi Anjang makan makanan yang dapat membantu mikrobiom kita. Anjang faham tentang sama ada perut kita alkaline atau acidic. Jadi makanan apa yang harus kita masukkan. Selepas tu perlahan-lahan bila especially complex untuk nervous system, central nervous system kita dah dapat bergerak sikit tu. Anjang dah tak merasa, sudah masa kebas kaki dah tak merasakan tu, bila berjalan tak merasakan segala-gala semua kerana diabetic neuropathy. Tapi alhamdulillah selepas seminggu lebih keadaan dah berasa pulih. Jadi Anjang faham bahawa apa yang Anjang lakukan adalah satu hidayah kebaikan daripada Allah SWT. Anjang pun sapu minyak, apa-apa minyak yang ada, seperti minyak yang isi Anjang promote. Jadi Anjang gunakan minyak, gunakan segala-gala semua. Dan selepas dalam seminggu lebih, lepas 2 minggu, seminggu lebih tu dah dapat kembali daya ketahanan, mendapat balik sedikit tenaga, kan. Dan Anjang memikirkan tidur masih perlu lagi, kerana self hygiene, masih perlu lagi. Jadi apa Anjang lakukan? Anjang terpaksa mengambil ubatan-ubatan daripada doktor, untuk Anjang masuk tidur, selepas isyak cepat, dan banyak kali Anjang terlepas subuh, banyak kali. Tetapi Anjang hanya mampu bertaubat kepada Allah SWT. Kenapa? Kemudaratan yang ada ketika itu adalah antara nyawa dengan hidup dengan mati. Jadi ini adalah satu perkara yang benar untuk pesakit demensia. Perkara yang benar untuk penyakit demensia. Ini bukan main-main. Ini bukan cerita wayang ataupun cerita drama. Jadi alhamdulillah, selepas 3 minggu lebih Anjang mendapat semula kebaikan yang Allah Taala berikan. Tetapi keadaan Anjang masih belum konsisten lagi. Keadaan Anjang masih lagi banyak perkara yang Anjang cuba nak cari perkataan untuk menyampaikan, untuk Anjang melakukan kerja seharian Anjang. Anjang tak balas balik telefon daripada publisher Anjang. Siapa yang mengharapkan Anjang punya buku siap. Tapi dalam masa sebulan ni tak melakukan apa-apa. Kenapa? Tujuan utama Anjang adalah untuk untuk menjadi Muslim yang kuat. Seorang Muslim yang kuat, yang tidak berputus asa pada rahmat Allah, walaupun dalam ujian yang paling berat sekali untuk Anjang. Anjang tahu sebagai pesakit demensia, is terminal. Terminal berarti akan berkesudahan dengan mati. Jadi pada Anjang semua orang akan mati.
walaupun penyakit apa pun sekalipun. Tetapi penyakit demensia adalah satu penyakit di mana kalau kita datang triggers kita datang psikosis attack kita tidak akan boleh melakukan sesuatu tau. Jadi kita akan menjadi seperti kadang-kala menjadi seperti budak 4-5 tahun. Kita akan tak dapat menguruskan diri kita. Okey. Kita tak dapat melakukan komunikasi dengan baik. Kita tidak dapat memahami apa orang nak berkata-kata pada kita. Itu satu keadaan yang overwhelm, di mana kita kocak-kacik, kelam kabut, kita terantuk berjalan kerana kita tidak dapat judge kita punya distance kita, jarak kita. Tapi walaupun pada keadaan tu, alhamdulillah Anjang masih lagi dapat melakukan kerja advokasi. Anjang cuba bertahan sakit dan menahan sakit, menahan confusion. Anjang lega-lega dapat melakukan dengan cepat dan isteri banyak membantu. Sebab tu tadi selepas takbir raya, selepas maghrib, Anjang depan dia Anjang mendoakan dia supaya Allah Ta'ala menerima segala amalan-amalan dia pada waktu bulan Ramadan ini. Alhamdulillah dia dapat melakukan tarawih dia dengan baik, solat malam dia, qiyam dia, baca Al-Quran dia, mungkin dia dah khatam. Alhamdulillah. Anjang berasa bersyukurlah. Okey. Jadi sebab tu kita harus ada satu terutama sekali yang pesakit yang dah sampai pada keadaan moderate dia. Okey, di mana kemungkinan dia akan lupa apa yang terjadi sekejap waktu tadi. Macam jangan lupa. Okey, yang lama-lama pun Anjang dah lupa juga. Tapi alhamdulillah Anjang tetap setiap kali yang keluar daripada mulut Anjang adalah alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah ya Rahman, alhamdulillah ya Rahim, alhamdulillah ya Ghafur. Walaupun banyak yang telah hilang surah-surah, ilmu, dalil-dalil, yang dapat Anjang ingat dulu, semua sudah hilang. Tetapi alhamdulillah kerana Anjang masih dapat menyebutkan perkataan alhamdulillah. Jadi insya-Allah di video yang akan datang Anjang akan cuba memberikan cara-cara strategi untuk seorang pesakit demensia dapat bukan melawan kita tidak akan dapat melawan penyakit demensia kerana dia progresif. Ada yang jatuh terlalu cepat, berakhir dengan terminal, berakhir dengan kematian. Banyak perkara yang akan berlaku. Jadi Anjang akan cuba memberikan satu pengalaman Anjang sendiri, di mana Anjang dapat sustainability dalam menguruskan penyakit yang Anjang alami sekarang, iaitu demensia. Ingat, kita sebagai seorang Islam, walaupun Allah SWT menarik banyak ilmu daripada kita, tetapi
Allah memberikan kita hati, hati yang insya Allah sekiranya hati itu benar-benar bersih dan ikhlas, kita akan dapat memahami Allah lebih baik daripada kita memahami daripada akal kita. Segala pandang kita, pendengaran kita dan lidah kita akan mengikuti sunnah Rasulullah SAW. Yang penting adalah akhlak kita. Walaupun orang tu berilmu, anjang tak mengkritik ataupun mengerti yang tak baik. Walaupun seorang tu kirakan berilmu dengan tinggi, dapat menghafal Al-Quran, tafsir, dapat tadaburkan Quran ataupun memahami tentang usul fiqh, tentang huruf dan tentang banyak lagi. Tetapi kalau setakat ilmu saja tetapi tidak dilandaskan dengan kecintaan kita kepada Allah SWT dan Rasulullah SAW, dengan seikhlas-ikhlas, dengan sejujurnya, jangan rasa akhlak kita kepada Allah dan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling penting sekali. Dan anjang doakan kepada semua sahabat-sahabat dan keluarga, kepada siapa yang anjang belum pernah jumpa pun, yang dalam keadaan sakit, di dalam keadaan ujian Allah SWT, ingat setiap ujian itu ada jalan keluar. Kita jangan putus pada rahmat Allah. Kita jangan berburuk sangka pada Allah. Kita mahu bertemu dengan Allah. Walaupun kita takut untuk masuk dalam liang lahat itu, tetapi yakinlah kita sentiasa melakukan dosa dan Allah SWT memberikan kita peluang untuk kita sentiasa bertaubat kepada Allah. Dengan bertaubat yang sungguh-sungguh. Sekiranya kalau kita dah berjanji pada Allah, kita tak mau memandang pada yang haram lagi, kita harus menjaga mata kita dengan baik. Kalau kita tidak mahu lagi menggunakan lisan kita untuk mencela orang, kita harus menjaga lisan kita dengan baik. Kita sentiasa berzikirullah, beristighfar kepada Allah, kita berselawat, insya-Allah. Jadi itu adalah pengalaman anjang sebelum puasa dan dalam bulan puasa ini, Allah akan memberikan kita ujian pada siapa saja yang sanggup, yang mampu dia pikul. Jadi berbaik sangkalah pada Allah. Jadi ayat kalam sentiasa berselawat kepada Rasulullah SAW. Sentiasa ingat pada Allah dengan ikhlas. Lakukanlah amal-amal yang baik kepada hamba-hamba Allah yang lain, dan sentiasa menjaga akhlak kita. Kalau boleh, seberapa banyak kita dapat mengikuti sunnah Rasulullah SAW, kita ikutlah. Kerana Rasulullah SAW diadakan di dunia ini semata-mata untuk mengubah akhlak menjadi akhlak yang terbaik. Baik kalam, insya-Allah kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.